Assalamualaikum. Terima kasih kepada pengerusi majlis yang berbahagia, Tuan Penceramah kita Menteri Muhammad Azhar bin Haji Hashim dan rakan-rakan sekalian. Tapi dahulu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Hakim bin Sahabuddin, bekerja di bahagian Hal-Ehwal Korporat sebagai PT. Dan itu ucapan awam saya pada pagi ini ialah dadah. Kawan-kawan, tahu tak apa itu dadah? Dadah atau drug adalah bahan atau kimia yang amat berbahaya kepada individu yang menggunakannya, kerana ia mengubah cara minda dan tubuh manusia berfungsi. Banyak hal yang berkaitan dengan dadah sentiasa menjadi bahan dalam berita. Apabila mendengar saja perkataan dadah, kita akan terus memikirkan jenis-jenis dadah seperti ganja dan heroin. Tetapi sebenarnya terdapat beribu-ribu jenis dadah di seluruh dunia yang digunakan oleh lebih kurang 2,000 juta manusia untuk berbagai tujuan. Dadah juga merupakan satu istilah khas yang merujuk kepada jenis bahan yang mendatangkan kemudaratan kepada kesihatan seseorang dari segi fizikal, mental dan emosi, serta tindak laku pengguna apabila digunakan. Akibat daripada kesan ini, seseorang yang menyalahgunakan dadah akan menjadi tertagih dan akan terus bergantung hidup kepadanya. Tanpa disedari, anda sendiri mungkin telah menggunakan beberapa jenis dadah dalam hidup anda. Ubatan-ubatan seperti parasetamol dan antibiotik membantu menyembuhkan anda sekiranya anda tidak sihat. Teh, kopi dan coklat juga mengandungi sejenis dadah rangsangan yang dikenali sebagai kafein. Akan tetapi, dadah rangsangan seperti ini tidak mengakibatkan ketagihan yang bermasalah kepada individu, masyarakat dan negara. Oleh itu, penggunaan bahan minuman dan makanan ini tidak salah di sisi undang-undang. Namun demikian, beberapa jenis dadah adalah dadah yang dilarang pengambilannya kerana dadah ini mengakibatkan ketagihan dan masalah-masalah kesihatan, sosial, ekonomi dan sebagainya. Oleh itu, kerajaan Malaysia telah menyenaraikan dadah ini di dalam Akta Dadah Berbahaya 1952 untuk mengharamkan penanaman, pengeluaran, pengedaran, import, ekspor, pemilikan dan penyalahgunaan dadah seumpama ini. Jenis dadah seperti kokain, ganja, heroin, sabu dan ekstasi diambil untuk mengubah perasaan fikiran anda. Dadah-dadah ini juga dinilai sebagai dadah disalahguna. Dadah dan ciri-cirinya. Dadah merujuk kepada jenis bahan kimia psikoaktif yang mempunyai ciri-ciri seperti berikut. Mempunyai kesan paling ketara ke atas sistem saraf pusat, otak dan saraf tunjang. Digunakan untuk tujuan perubatan dan penggunaan adalah dilarang. Jenis-jenis dadah. Setakat ini dadah boleh dikategori kepada beberapa jenis seperti berikut. Opiat dan opiat sintetik, stimulan, ganja, halusinogen, ubat-ubatan dan bahan-bahan yang disalahgunakan. Jenis-jenis opiat, pandu, morfin, ganja, jenis-jenis stimulan, amfetamin, kokain, MDMA. Akibat kemegahan dadah, kesan dadah boleh dilihat daripada empat sudut. Kesan kepada penagih, kesan kepada keluarga, kesan kepada masyarakat, kesan kepada negara. Kesimpulan dadah. Marilah kita sama-sama membentuk gejala penagihan penyalahgunaan dadah di Malaysia. Dan marilah kita menanggut serbuan kerajaan. Dan marilah kita menyeru melawankan belia benci dadah. Thank you.